Okay, Chloe, apa yang kau suka pasal Cikgu Aben? Cikgu baik kah? Cikgu garang kah? Cikgu baik. Macam mana? Baik tahun ni belum cikgu pernah ajar kau langsung? Macam mana kau tahu? Apa yang kau tak suka pasal Cikgu Aben? Apa perasaan kau kalau Cikgu Aben pindah? Masih kau gembira kan? Okey, isai ngaranu. Ngaranu nopo ngaran? Ngaranu ngaranku ba. Ngaranu kai. Apa ku kai? Sebenarnya apa yang kau suka pasal cikgu? Cikgu menyanyi. Yang tu saja. Apa yang kau nak suka pasal cikgu? Cikgu garang ke, membeli rompus ke, melapos ke, mengodut ke? Apa perasaan kau kalau cikgu pindah? Sedih. Sebab? Sebab... Okey, Kiki. Jangan bising mana? Kiki. Apa yang kau suka pasal Cikgu Aben? Sebab cikgu tidak marah orang. Cikgu tidak marah orang? Iya. Tapi kalau nakal baru cikgu marah. Jadi itulah yang kau suka. Okey, apa yang kau tidak suka pasal Cikgu Aben? Tidak. Cikgu garang kan pukul-pukul orang di sini? Apa perasaan kau kalau cikgu pindah? Menangis. Sedihlah. Sebab? Aina. Okey, Evelyn Stanley, cuba kau perkenalkan diri dalam bahasa dusun. Aku nak pandai. Aina. Kau ni dusun pun nak pandai. Pandai. Jadi apa yang kau pandai? Main TikTok ke, nyanyi ke? Main TikTok. Aku pandai main TikTok saja, sikit-sikit. Siapa yang ngajar kau main TikTok? Abangmu. Mana ada? TikTok, kenapa? Bukan aku, abangnya apa? Apa perasaan, apa yang kau suka pasal Cikgu Aben? Baik. Mana kau tahu cikgu baik? Sebab cikgu kan. Cikgu kan apa? Nengak? Apa yang kau tak suka pasal Cikgu Aben? Tiada. Cikgu baik ke? Baik. Cikgu selalu marah-marah orang, pukul-pukul orang? Tidak. Apa perasaan kau kalau cikgu pindah daripada SKK Bubuk ini? Sedih. Sebab? Sebab cikgu selalu ajar kami sungguh-sungguh. Memanglah, itu kan cikgu punya kewajipan. Nanti kau bilang cikgu makan gaji buta pula. Mana ada? Lagi apa lagi sebab? Nengak? Jadi sudah oi? Aku tak tahu sudah. Hai, okey. Kasih tahu kau punya nama. Angelisa Aduin. Kau pandai cakap dusun ke? Pandai sikit. Cuba. Apa yang mau dicakap? Itulah, memperkenalkan diri. Yoko ngaranku Angelisa Aduin. Manta doku kampung Mempaka Darat Pitas. Sikul ko kunga, ngaran sikul ku nopo nga. Angelisa, SK Angelisa woi. SK Kibubuk Sahabat Satu Pitas. Oh, coba. Nunu po. Aso woi, aso no. Oke, nunu po. Apa yang kau suka pasal Cikgu Aben? Baik. Kau mengolok ke ini? Mana ada? Lagi apa lagi yang kau suka? Para mengajar kami dengan sungguh-sungguh. Baguslah. Apa yang kau nak suka pasal cikgu? Dulu kau pernah cubit cikgu kan? Sampai berdarah-darah lah cikgu punya tangan. Maksudnya kau tak sayang cikgu lah kalau begitu kan?
Jadi kalau saya yang kenapa kau buat cikgu begitu? Biarlah bah, cikgu. Cikgu maafkan kau lama sudah. So, apa pendapat, apa perasaan kau kalau cikgu pindah daripada sini? Tidak mau. Sebab? Sebab sedih, tidak mau cikgu pindah. Kalau sedih, mesti menangis? Okay, bagi anu tiga sebab kenapa kau tidak mau cikgu pindah? Sebab kalau cikgu pindah, saya pelai goreng, Chris. Ada juga tapi tidak mau. Mau cikgu. Ada lagi kan yang cikgu baru, cikgu cantik? Cikgu tidak mau. Cikgu tua sudah? Mana ada baru 28. Ada 9. Tua lah itu. Mana ada. Sebab yang kedua apa? Kalau cikgu pindah, tidak bagus lah. Mau cikgu di sini juga. Nganduk, Pak. Yang sebab terakhir? Cikgu, Pak. Cikgu, mana yang nyanyi? Aina. Okey, Lialin. Apa yang kau suka pasal Cikgu Abin? Keren. Pernah menyanyi. Sedap. Yang tu saja? Ya. Apa yang kau nak suka pasal Cikgu Abin? Tak ada. Cikgu ni garang ke? Cikgu suka pukul orang ke? Tak. Apa perasaan kau kalau cikgu pindah daripada sini? Sedih. Sedih tapi kau suka? Indahlah aku sedih. Kenapa kau sedih pula? Kau suka ke? Indah. Sebab cikgu dah lama sudah di sini. Yalah, cikgu lama sini tapi kau baru jadi sini. Apa kau punya impian kau? Apa kau mau jadi masa besar? Cikgu. Jadi cikgu? Ya. Sebab kenapa kau mau jadi cikgu? Dah mau kasih minta peluang jasa. Hah? Kenapa kau mau jawab? Kenapa kau mau anu jadi cikgu? Yalah, aku suka jadi cikgu. Cikgu apa? Cikgu bahasa Melayu ke? Bahasa dusun ke? Apa-apa saja. Hai, garang betul ini budak. Confirm jadi cikgu anu ni. Disiplin ini. Kau mau cikgu pindah kan tak? Tidak mau. Bagi tiga sebab. Yang ke satu, cikgu, nak tahu lah. Ay, kalau begitu, anulah, cikgu pindah lah. Jangan. Cepatlah, tiga sebab kenapa kau tak mau cikgu pindah daripada sini? Sebab cikgu baik. Milong baik, jahat ni. Yang kedua. Cikgu mengajar kami sampai ke pandai. Pandai ke? Ya. Lagi yang nombor tiga. Cikgu cantik suara. Cikgu cantik suara? Astaga. Itu jak sebabnya. Ya. Okay. Cikgu lagi kata. Bukanlah, rakam ini. Okay, Bibi. Apa yang kau suka pasal Cikgu Abin? Baik, tidak pemarah, sama itu saja. Apa yang kau nak suka pasal Cikgu Abin? Tiada yang tidak suka cikgu. Apa perasaan kau kalau Cikgu Abin pindah? Sedih. Sebab? Sebab tidak lagi mengajar yang anu cikgu. Apa ini? Tidak lagi mengajar yang baik. Apa yang baiknya? Baik dia semua cikgu, tapi cikgu paling bagus. Ngaudut. Betul. Okay guys, jangan lupa subscribe. Bye. Tengok video ini sampai habis. Jangan lupa subscribe dan like, share dan komen.